Okay, we want to look at the last type, okay, jenis terakhir variation, which is joint variation. Okay, so joint variation ataupun combine, maksud dia gabungan, dia bergabung. So it can be, kita dah belajar, okay, it can be gabungan dia direct with inverse. Okay, dia boleh jadi gabungan direct variation dengan inverse variation, dua sebab dia join, dia lebih daripada satu. It can be direct with direct, okay, gabungan kedua-dua direct, ataupun it can be inverse with inverse. It can be that. Okay, ni contoh relation dia. Okay, ni silap ni, ke simbol A, simbol macam saya ajar tu. Okay, this is the contoh relation dia. Mula sekali, bila gabungan direct dengan direct. Okay, yang first one ni gabungan direct with direct, direct and direct. So bila direct dengan direct, that is why dia jadi sebelah-sebelah. So y varies with x, z. Ni contoh contoh. Bila y varies with x dengan z, so bila kita nak letak constant k, dia akan jadi y equals to k x z. Okay, yang kedua, this one, bila combination varies directly and inversely, maksud dia gabungan direct variation dan juga inverse, dia akan jadi y, okay, x, sebab dia varies directly dengan x, okay, kemudian dia inverse dengan z. Okay, ni z ni, ya Allah, typo, ni pun z. Okay, that is why dia jadi y over x, x over z. So kedudukan constant dia y equals to kx over z. Okay, dengan x dia direct, dengan z dia inverse. I repeat, dengan x dia direct, dengan z dia inverse. Okay, and lastly, the combination between inverse and inverse, kedua-dua inverse. Okay, inverse and inverse, kedua-dua inverse. So that is why relation dia jadi y, okay, varies inversely as x and z. Kedua-dua adalah inverse, that is why 1 over x z. Therefore, the location of k, y equals to k over x z. That's it. Okay. Okay, now we look at example. For joint variation ataupun combined variation, it stated that, okay, y varies directly as the square of x and then inversely as the square root of z. Maksud dia dengan square x, okay, x square, dia adalah direct variation. Dengan square root of z here, dia adalah inverse variation. So soalan kata, okay, soalan nak, if y equals to 8 when x equals to 4 and z equals to 36. Okay, z equals to 36. Dia nak express y in terms of x and z. Okay, dia nak kita express. So this one is square root of z inverse.
So we put into the relation of variation, dia akan jadi y varies directly dengan x square. So x square dekat atas lah sebab direct. Okay, and then inverse yang dah ajar hari tu, dia bentuk fraction. So over square root z. Okay, and then we transform into, kita nak pakai equal sign sekarang sebab kita nak letak k. Dia akan jadi y equals to k x square over sert z. Okay, ingat sebabkan k dia sentiasa berada as a numerator di atas. Okay, dan dia di sebelah yang direct. Bila yang bawah je as a denominator, dia adalah quantity yang dia inverse. Okay, so dia nak kita express y in term of z, tetapi kita kena pakai all this value. Benda ni. Okay, all this value. Y8, X4, Z36. So, kita kena cari K. We want to find K. Okay. And next thing, kita nak cari nilai K supaya kita boleh express dia orang ni. So, we're going to substitute all this value here. And it's going to be 8 sama dengan K. Okay, nilai X kita adalah 4. So, 4 square. Over dengan sert Z. So, it's going to be sert 36. Sebab Z kita adalah 36. So, kita kira je lah macam biasa. So, akan jadi 8 equals to 16K. Okay. 16K over sert 36. Which is 6 lah kan. Okay, which is 6. So, after you had done the calculation, you're going to find K. Nak kena kira ke? Okay lah. 48 equals to 16K. Then, K sama dengan 3. 48 bahagi 6. 48 bahagi 16. Okay. Betul ke tak 48 bahagi 16? Awak kira balik Saya main congak je ni. So, betul dah. Sekejap. 48 divide by 16. Betul lah. 3. Therefore, kita akan dapat relation mereka last sekali. Okay. Dia nak ini Dia nak ini. Express y in term of x dengan z. Maksud dia kita substitute nilai k je. General formula yang ada k. So, dia akan jadi y equals to 3x square over sert z. That's it. Bila soalan tanya express quantity di dalam quantity yang lain, maksud dia you kena cari nilai k. Kita punya const. Okay. Another example. Saya memang bagi example direct dengan inverse je combine Okay. So J varies directly as R cube and inversely as M square. So we put into relation J varies directly dengan R cube. Kemudian inversely dengan M square. It comes together this form kita memang letak sekali. Jangan asing-asingkan dia. And then soalan tanya ditambah lagi statement J144 when R4 and M2. Okay, soalan nak kat kita yang pertama, express J in term of R and M. Maksud dia nak suruh kita cari K. Okay, bila dah cari express relation ni, maksud dia cari K, maksud nilai K seperti video yang sebentar tadi, yang nombor 2. And then baru soalan B baru kita calculate all the value. Okay, let us do this one by one.
Okay, bila kita dah letak dalam bentuk relation here, kita akan ubah dia jadi dalam bentuk K lah, yang ada K. Therefore, dia jadi J equals to KR cube over M square. Okay, KR cube over M square. Sebab K kat atas, dia combine direct dengan inverse. So, kita nak cari nilai K untuk jawab soalan A. We have to substitute all the information given. Okay, kita akan cari K. So, kita substitute. J sama dengan 144. 144 equals to K. Okay, R sama dengan 4. So, 4 cube over M square. 2 square. Okay, so dia akan jadi 144 equals to berapakah 4 cube? Okay, 4 cube 64. Okay, 64K over 4. So, we get 144 times 4. That's it. 576 equals to 64K. Then K we get 576 divided by 64. K we get 9. Okay, so bila dah dapat 9, kita dah jawab soalan A. Okay, express dia adalah J sama dengan 9R cube over M square. That's it. Okay, bila dah dapat formula ini, barulah kita boleh kira, barulah kita boleh calculate untuk B. Calculate B ni sama je macam biasa yang saya dah ajar hari tu. Okay, substitute je, kita guna general formula yang kita dah cari nilai K tu. Okay, substitute je. So, soalan B, dia nak J. Okay, J berapa kalau R1 M6? So, kita substitute je lah. J sama dengan K tadi dapat 9. R1 power of 3 which is 1 bukan 3 over dengan M square. So, 6 square. So, sama dengan 9 over 36 which is 1 over 4. Okay, 1 over 4. Soalan B, nampak ke saya punya whiteboard ni? Okay, soalan B, dia nak M. Bila J 4.5, okay, soalan B nak M berapa? J 4.5. So, we substitute terus. 4.5. R sama dengan 2. So, 9 to power of cube. Okay. Over M square. So, it's going to be 4.5 equals to 2 kuasa 3. 8 darab 9, 72 over M square. Is it? Kan? Okay. Therefore, bawa M square pergi sana, dia akan jadi 4.5 M square sama dengan, Masya Allah, tak cukup canvas rupa-rupanya. 4.5 M square sama dengan 72. Okay. Selepas itu, I try to besarkan. Okay. M square sama dengan 72 divide by 4.5. Dapat berapa? M square, ini bukan M lagi. M square. 72 divide by 4.5. Then you get 16. 16. Nak conteng mana ni? Okay. Soalan nak M sahaja. M seko-seko sahaja. So, kita setkan dia square root.
Mana saya nak conteng ni? Kat sini lah. Okay. So, M sama dengan square root of 16, which is 4. Okay. That's all. Okay. Another example. Saya memang bagi example direct dengan inverse je combine Okay. So, J varies directly as R cube and inversely as M square. So, we put into relation J varies directly dengan R cube. Kemudian, inversely dengan M square. It comes together this form kita memang letak sekali. Jangan asing-asingkan dia. And then, soalan tanya, ditambah lagi statement, J144 when R4 and M2. Okay, soalan nak kat kita. Yang pertama, express J in term of R and M. Maksud dia nak suruh kita cari K. Okay, bila dah cari express relation ni, maksud dia cari K, maksud nilai K seperti video yang sebentar tadi, yang nombor 2. And then baru soalan B baru kita calculate all the value. Okay, let us do this one by one. Okay, bila kita dah letak dalam bentuk relation here, kita akan ubah dia jadi dalam bentuk K lah, yang ada K. Therefore, dia jadi J equals to KR cube over M square. Okay, KR cube over M square. Sebab K kat atas dia combine direct dengan inverse. So, kita nak cari nilai K untuk jawab soalan A. We have to substitute all the information given. Okay, kita akan cari K. So, kita substitute. J sama dengan 144. 144 equals to K. Okay, R sama dengan 4. So, 4 cube over M square. 2 square. Okay, so dia akan jadi 144 equals to berapakah 4 cube? Okay, 4 cube 64. Okay, 64K over 4. So, we get 144 times 4. That's it. 576 equals to 64K. Then K we get 576 divided by 64. K we get 9. Okay, so bila dah dapat 9, kita dah jawab soalan A. Okay, express dia adalah J sama dengan 9R cube over M square. That's it. Okay, bila dah dapat formula ini, barulah kita boleh kira. Barulah kita boleh calculate untuk B. Calculate B ni sama je macam biasa yang saya dah ajar hari tu. Okay. Substitute je. Kita guna general formula yang kita dah cari nilai K tu. Okay, substitute je. So, soalan B, dia nak J. Okay. J berapa kalau R1 M6? So, kita substitute je lah. J sama dengan K tadi dapat 9. R1 power of 3 which is 1 bukan 3 over dengan M square, so 6 square. So, sama dengan 9 over 36 which is 1 over 4. Okay, 1 over 4. Soalan, okay, 1 over 4. Soalan B, nampak ke saya punya whiteboard ni? Okay. Soalan B, dia nak M. Bila J 4.5, okay, soalan B nak M berapa? J 4.5, so we substitute terus 4.5
R sama dengan 2. So 9 to power of cube, okay, over m square. So it's going to be 4.5 equals to 2 darab 3, 2 kuasa 3, 8 darab 9, 72 over m square. Is it? Kan? Okay, therefore bawa m square pergi sana, dia akan jadi 4.m square, 4.5 m square sama dengan, Masya Allah, tak cukup canvas rupa-rupanya. 4.m square 4.5 m square sama dengan 72. Okay, selepas itu I try to besarkan, okay, m square sama dengan 72 divide by 4.5 dapat berapa? M square, ini bukan m lagi, m square 72 divide by 4.5, then you get 16, 16. Nak conteng mana ni? Okay, soalan nak m sahaja, m seko-seko sahaja. So, kita setkan dia square root. Mana saya nak conteng ni? Kat sini lah. Okay, so m sama dengan square root of 16, which is 4. Okay, that's all.